Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Alia Batisha binti Abdullah Abdul Halim. Kikik diperbuat daripada sejenis buluh ringan dan lembut temiang yang diraut halus kerana jenis buluh ini paling sesuai dijadikan rangka apa jua jenis kikik serta mudah diterbangkan dengan menggunakan tali atau tangsi di mana terdapat. Beberapa jenis kikik yang selalunya diminati oleh masyarakat Melayu Brunei antaranya kikik biasa, siar manjar, jelama orang, klasik, jangkak, lipat dan lain-lain. Untuk mengenalkan dan mentengahkan permainan tradisional ini kepada orang ramai terutama generasi muda dan juga pelancong. Festival layang-layang telah diadakan buat pertama kalinya. Pada 17 Mac 2019, Festival Layang-Layang Kikik Antarabangsa yang julung kalinya diadakan di Brunei bersempena dengan sambutan Hari Kebangsaan Negara Brunei Darussalam yang ke-35 tahun 2019. Festival ini telah dikelolakan oleh Persatuan Kikik Negara Brunei Darussalam, PKKIK dengan sokongan oleh Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan, Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri, Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancong, Jabatan Kerajaan dan Sektor Swasta. Mulai 13 hingga 19 Mac ini telah disertai lebih 90 peserta antarabangsa yang mewakili 25 buah negara antaranya Australia, Belgium, Bulgaria, Kamboja, Kanada, Republik Rakyat China, Finland, Republik Persekutuan Jerman, Hong Kong, Republik Indonesia, Jepun, Republik Korea, New Zealand, Republik Singapura, Thailand, Republik Turki, Amerika Syarikat dan Malaysia. Sementara itu, peserta tempatan pula disertai oleh kira-kira 100 peserta yang mewakili 7 kelab kikik di negara ini. Antaranya dari Kampung Tanah Jambu, Mengkubau, Mentiri, Rimba dan Tungku. Selain itu, orang pelainan upaya di negara ini sama-sama menyertai festival dan merasakan sendiri bermain kikik. Festival ini telah diadakan di Taman Mahkota Jabli Emas dan berlatar belakangkan pemandangan Kampung Air yang menggamit banyak kenangan manis semasa bermain kikik pada zaman dahulu. Kampung Air merupakan antara tempat bermulanya bermain tradisi kikik di negara ini. Ruang utara Bandar Seri Begawan kelihatan indah dan penuh warna-warni apabila ratusan layang-layang kikik pelbagai saiz, bentuk dan warna diterbangkan semasa festival layang-layang kikik. Dan penyampaian hadiah Festival Layang-Layang Kikik Antarabangsa kali pertama Negara Brunei Darussalam 2019 telah diadakan di Songket Forum Hotel Antarabangsa Rizkun.